Jadilah awak main dalam semak tu awak. Awak kepala botak. Jadilah awak tipu atas ke apa. Memorang kecundang eh, memorang kecundang eh lepak. Nampak lupa atas leher. Aduh. Aduh, ini tajak-tajak ni. Aduh, matilah. Melekat. Melekat kat kaki kawan. Kapal tu. Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Geng-geng. Jumpa lagi kat channel aku, PM Fishing Channel. Okey, hari ni kita nak tengok tajuk ada 64 mata semalam. Semalam turun dengan wei botak atai. Atai. Ha. Tapi kami tak rekod berapa rekod sangat ah semalam sebab tak ada hasil petang. Ha, tapi ada satu pokok bergoyang tu, geng. Aduh, pokok bergoyang. Tu pokok tu bergoyang nampak. Yang suluh tu. Tahulah korang nampak ke tak? Ha tu goyang-goyang. Okey, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Dah 2 minggu tak turun ni. Last kali aku turun dengan Wai tu kena COVID. 2 minggu baru sihat aje. Wai je selamat ha. Tak lekat kat dia. Tak ada. Alhamdulillah. Ha. Oh, depan tu pun bergoyang kan. Pokok depan sana pun bergoyang. Okey, jom kita pergi tengok. Oh, timbul dah mulut ikan. Okey, jom. Kita pergi dengan Wai. Kita cuci bot sikit, kita pergi tengok. Lanjut. Timbul ya. Okey, kita tengok mata pertama tu. Ada, ada, ada. Mulut dah timbul betul ke tu? Oh ya. Betul. Ya. Yeah. Mulut timbul, geng. Mulut timbul dah, geng. Air dah surut. Bawa balik. Alhamdulillah, mata pertama. Manis, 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 manis. Manis, manis. Yeah. Oh, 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 oh. Jaga lutut, jaga lutut. Wai, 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 sini wai. Ni, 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 guys. Sekejap eh. Buka lo. Buka lo. Kayu tak ada penumpang kat pokok je, guys. Alhamdulillah, saiz. Oh, lucu. Alhamdulillah ada rezeki. Ada rezeki. Lucu di dalam bot. Lucu di dalam bot. Mantap. Mata pertama. Alhamdulillah. Lanjut. Depan sana pula dengan pokok. Mari goyang-goyang dia. Kita sambung sekarang. Goyang-goyang. Okay. Yang tua. Goyang kedua. Ah, ada goyang-goyang. Goyang pokok. Ya, ada goyang. Ikan letih lah. Goyang ke, ada goyang ke. Pokok ni lama dah ni, tak memberi. Oh. Ni, macam nak terlepas je. Oh, keluar balik. Alhamdulillah. Saiz manis. Saiz manis. Saiz manis wei. Saiz rempit. Oh, dah halang pula. Ha. Saiz manis, geng. Pokok bergoyang. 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 Yang kita ke ulan tu. Ikan kedua. Kan tak ada. Ada tergantung dah apa ya? Gantung semalam dia dah nganggau ya. Okey, lanjut. Okey. Okey. Yang depan ni macam ada, tak tahulah. Depan kot. Ada? Ya. Ada? Ada hala tak? Bagi wine jet pula tengok. Ha?
Ejek. Ha. Alah haruan dah. Lucut terus. Cabut. Haruan. Lucut terus. Patutlah slow eh mana haruan. Oh tu. Patutlah slow je. Wellah kena nak pergi sauk tadi tak dan lah. Ikan ketiga kita, ikan haruan. Haruan kan. Ha, tu tajuk sebelah pun tak ada. Jom kita lanjut. Masih belum ada rezeki. Tak apalah, kita tengok lagi kat depan. Ambil buka-buka mata tajuk ni. Ada lagi. Baru 3 ekor, geng. Bagi Wan buka mata tajuk dulu. Ha, ni geng, gaya ada ni. Biar aku tengok oi. Ada. Oh, mantap. Selepas sekian lama menyepi. Alhamdulillah. Oi. Ninggih. Duduk. Loh. Duduk di balik ni, geng. Dia sangkut kat ulai dah. Pusing kat ulai, geng. Baik ada rezeki lagi. Aduh. Sebab tu kau nampak badan dia gitu. Aku ingat puter dah. Ingat dia sangkut kat ulai je dah. Bolehlah, geng. Saiz. Sempit. Mulut pun hancur dah. Haa. Nak selepas dah. Tapi tak apa, wai. Seberang ada, wai. Haa. Seberang kanan. Kiri kanan. Seberang takih. Kiri kanan. Okey, geng. Kami cabut mata dulu. Baru kita sambung pula. Kat seberang. Ada goyang. Kiri kanan. Kiri kanan. Kosong. Mantap selepas ketiadaan yang lama. Kosong, geng. Jangan lupa subscribe, geng. Bergoyang pokok. Kita buka dulu, geng. Kita hanyut. Kita buka dulu. Aduh. Dia marah. Dia mengancam. Kalau besar dia jadi putih gitu. Ikut air kot. Sekejap. Sungai paham ni, geng. Naik, geng. Oh, mantap. Tadi dia goyang sikit je. Lepas tu. Goyang gila-gila. Mata dikot. Solid. Kita teruskan lagi. Selepas kekelang kabuteng kat kiri dan kanan tadi. Belum ada lagi nampak. Manis dia. Oh, yang tu cepat atas pokok. Seberang sana umpai. Tak ada rezeki lah tu. Apa kita cabut yang ni dulu? Yang ni burung ni. Belik kat situ. Itu besar je sini, wei. Boleh tahan kat sini kena. Ni burung ni. Belik kat sini. Ni ikan kita. Di lubuk ni tak ada, geng. Belum ada. Ni pun tak ada. Tak bergoyang. Situ tak bergoyang, pokok tak bergoyang. Tak apalah, kita lanjut lagi. Okey, geng. Asy wem menarik tadi. Tak dapat dirakam sebab tertekan foto. Disensor, geng. Tertekan foto. Dapat foto je. Ikan telan pula. Mana wei kena wei? Pibala. Nama dia tak kena sini. Oh, mata dikoi lagi. Ha, mantapnya. Okey, lanjut. Jangan lupa subscribe. Geng. Kuning, kalau ni kuning tak pucat dah. Okey, kita tak sampai 10 mata lagi kat atas. Jomlah kita pergi tengok. Apa ada? Jom.
kacau. Tengok geng, lepas banjir geng. Habis geng. Hanya pondok. Okey geng. Dalam tinggal satu mata lagi kot. Satu mata tajur lagi. Tak ada harapan dah rasanya mata tajur last tu. Ha, dekat air jerau ni. Kalau tahu malam bawa jala dulu. Boleh mandi. Tinggal satu mata lagi. Satu mata last. Nampaknya tak bergoyang. Allah mak patah geng. Hei, goyang ni pokok tu. Oh. Tengok, weh. Dah aku buat. Besar ni geng. Tak nak saya ambil geng. Ini bukan tak goyang ni. Ni ada geng. Weh, berpusing kat pokok tu. Oi. Tak tahulah ada tidak as tapi ada ada gegaran. Ada goyang. Patah sawit geng. Patah sawit muda. Mama muda. Ada. Senyap lah. Teluk ni takut ni. Ikan takut ikan takut senyap. Belakang tu. Ui. Bawah ni juga. Oh. Kumirah, kumirah. Kumirah ni, kumirah ni. Kasuh geng. Oh mantap matelah. Untuk geng penutup. Oh, penutup padu geng. Alhamdulillah dah tadi tu. Tak ada goyang kata dia. Ada geng goyang. Bukan goyang dah patah terus. Patah terus geng. Buka tu geng. Aduh. Alhamdulillah matelah. Ini dikatakan rezeki penutup. Rezeki penutup. Dah berbalik-balik ha. Oh dia pusing betul. Oh ni kalau di padang ni dia di rakam ke? Dia rakam ada kelip-kelip merah. Dengan gambar dah macam tadi. Sudah nak belajar gambar. Siok. Bosok geng. Oh geng. Ini geng yang tadi geng. Ini bukan silo. Lama dah kena kau. Bercalor badan ni. Oh. Weh. Oh. Mata singa ha. Telan. Tak telan apa. Koyok dalam mulut. Oh. Mata singa je geng. Ha, mantap. Lama sangat dah kena. Jangan lupa subscribe. Tapi masih rezeki. So, apa tu tadi? Oh, sebaya. Sebaya. Satu baya, satu telur orang kata. Pasang. Oh, mantap. Jangan lupa subscribe. Okey, kita nak turun kutip mata tajur dalam 5-6 mata. Lepas tu kita adik asih kat tebing sungai nanti. Okey, geng. Turun dah. Kita gila tu. Oh, ayam lagi. Ayam lagi, geng. Oh. Okey, geng. Sampai dah kat tebing. Haa, orang tengah ikat tu. Haa, insiden macam tu lah gitu. Ikan duduk depan tu. Dia tarik rantai dalam bot. Ikan-ikan jatuh ke bawah. Haa, kejap lagi kita update asyik. Lagi buat ikat tu ke tebing. Okey geng. Dah naik dah. Boat dia pun buat naik dah. Barang-barang buat naik dah. Wen pun dah buat naik dah. Dia adik asih lah. Hari ni. Mana wei? Ada dua besar hari ni. Dua padu ini adalah tadi. Badan dia dah. Luka dia gesek kat pokok. Ni nasib je ni dapat ni. Mata singa pula tu. Ada ni sekilo. Sekilo ni. Ni lebih kurang ni. Ini pun. Oh, air lebih kurang ni. Oh, perut. Oh, mantap.
mantap awak eh. Mantap. Ah ni seko. Ini tu tak ada. Sang rempit dah boleh. Kita bagi kat atas nanti. Atas buat goreng belada. Oh, tak muat kau buka. Dah sekilo, sekilo 100 kot seko tu. Sama je lah. Oh, angkat weh. Gitu weh. Mantap. Mantap. He. Berapa ekor eh? 8 ekor. 8 ekor campur haruan. Alhamdulillah geng. Ha ni jelah rezeki. Turun semalam berempat. Hari ni tengok berdua je. Dua lagi dah surrender. Tak mau ikut. Bergoyang-goyang bot. Empat orang naik. Gila. Okey. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kalau ada video-video menarik, aku up lagi lah. Harap terhibur. Alright. Kata-kata akhir. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Ini Kian Fishing Channel. Mantap. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.